بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فخبر اسمها Uh, sedang penonton uh, di rumah dan juga sidang uh, hadirin di studio pada siri kali ini kita uh, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita nak sambung uh, perbincangan kita topik kita yang uh, lepas malam ini uh, berkenaan dengan kesederhanaan dalam akidah ya. Jadi saya nak tekankan bila kita kata kesederhanaan dalam akidah ini ialah kita nak beri perhatian kepada perkara-perkara besar dalam isu akidah. Ya, perkara-perkara besar dalam isu akidah uh, di samping mungkin kita juga boleh bagi perhatian kepada perkara-perkara yang tidak besar, tidak pokok dalam akidah. Tetapi kita bagi itu ikut kadarnya. Ha ikut kadarnya. Masalahnya sekarang ini ialah perkara yang tak berapa besar itu kita bagi perhatian yang sangat-sangat sehingga menenggelamkan isu pokok dalam isu akidah itu sendiri ya. Ha, misalnya kita sebut tentang masalah uh, apa ni apa ni Allah tu, Allah, Allah tu wujud dengan di mana Allah Subhanahu wa taala. Ya soal di mana Allah itu bukanlah soal yang ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah satu hadis Nabi sebut kepada tanya seorang budak perempuan ya. Jariah Soalan budak perempuan Nabi tanya uh, Budak perempuan itu Aina Allah Aina ni maknanya Di mana Aina tu di mana Allah Allah ha. Di mana Allah Maknanya Nabi Adalah sekali Dalam satu riwayat tu Soal Di mana Allah Tapi Riwayat tu mungkin Satu mungkin dua Tak banyak lah Kita kata, tak banyak riwayat tu Ya yeah? Ha, jadi maknanya yang lain yang lain Nabi tak tekankan tak tanya kepada Abu Bakar, kepada Omar, kepada Osman, kepada Ali, kepada sahabat yang lain. Kemudian berapa berapa puluh ribu yang masuk Islam tu, yang masuk Islam di hadapan Rasulullah, Rasulullah tak tekankan di mana Allah. Ha, yang Rasulullah tekankan tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu Rasulullah. Ha, jadi ini yang Nabi tekankan ini tidak ada Tuhan melainkan Allah. Yang ini perkara besar yang perlu kita perbesarkan. Kita bagi perhatian. Di mana Allah tu bagilah kadarnya. Ikut kadarnya. Ini tak perlu diperbesarkan. Tapi kita perbesarkan isu di mana Allah itu sampai menenggelamkan isu yang lebih besar, yang sangat penting. Iaitulah mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Mana kita tidak sederhana dalam akidah ketika itu. ya. Sama juga dalam isu peqah pun macam tu juga orang tak semayang dengan orang semayang uh, tak pakai serban kita marah orang tak pakai serban ataupun orang perempuan uh, pakai telekung, kain telekung kan uh, wajibkah pakai kain telekung waktu semayang tu tak wajib ha, yang penting tutup aurat pakaian tutup aurat dia pakai jubah elok pakai stoking elok apa semua tu dia semayang semayang dia tu sah lah sebab dah tutup aurat kita tengok pelik ni mazhab mana pula ni kan kan tak pernah orang buat lagi ya? ialah tak pernah orang buat tempat kita kan tempat kita tapi dia semayang tak dia semayang dia tutup aurat tak dalam semayang dia tu tutup cukup lah ni kita duduk heboh satu kampung kita tu dia tu semayang baru balik luar negara semayang tak pakai telekong mazhab mana semayang tak sah lah kan Ya, kita ada buat anayah sendiri kan tapi ada orang tak tak semayang mungkin orang di rumah kita tak semayang kan jiran sebelah rumah kita tak semayang yang tu kita tak kata apa Diam je kan ha, jadi kita nak bagi perhatian ikut kadarnya kan ha, itu kesederhanaan dalam fiqah pun macam tu begitu juga kita sederhana dalam dalam soal akidah ini kan baik kita buka lagi perbincangan kita untuk siri kali ini silakan assalamualaikum ustaz saya Zaimah Husin mewakili jemaah Masjid Jamek Pakar ingin mengajukan satu soalan. Ada fahaman menuduh Nabi tidak menyampaikan wahyu semua wahyu Allah. Baik, baik. Terima kasih ya. Ini ada satu fahaman yang pelik, fahaman yang menuduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Dia tuduh Nabi, dia dah mengaku Muhammad tu Rasulullah. Tapi dia buat tuduhan yang liar, tuduhan yang yang kita kata bukan sekadar mencemarkan nama baik nabi tapi merosakkan agama itu sendiri ya yeah? merosakkan agama itu sendiri mencemarkan nama nabi pun dah tak boleh dah salah kan salah dosa besar tu kan dan bahkan bila kita tuduh nabi perkara yang tak sepatutnya boleh merosakkan akidah kita apatah lagi kalau kita mencerca nabi menghina nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi ada paham-paham dia nak menyatakan bahawa apa yang dia sampaikan itu merupakan perkara yang wahyu juga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cara dia ialah dia kata nabi tak sampaikan semua. Nabi sampaikan tapi tak semua nabi sampaikan. Dengan dalil dengan dalil daripada Quran iaitu dia menyatakan Allah menyuruh Nabi Muhammad menyampaikan wahyu Allah. Ada ayat dalam Quran ada ayat dalam Quran Allah Taala sebut a'udzu billahi minasyaitanir rajim ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wahai rasul. Allah Taala panggil wahai rasul wahai nabi Muhammad balligh sampaikanlah ma unzila ilayka sampaikanlah apa yang telah diturunkan oleh Allah kepada engkau. Jadi bagi pahaman ni bagi pahaman ni nabi tak sampaikan apabila Nabi tak sampaikan semua perintah Allah, semua wahyu Allah, maka Allah Ta'ala turunkan ayat ni, suruh Nabi sampaikan. Nampak tak? Kalau Nabi sampaikan semua ayat ni, tak ada lah. Kan? Maka Nabi ada, Nabi tak sampaikan, Nabi sembunyikan, mana ayat ni turun perintah kepada Nabi. Tapi yang peliknya, ayat ni ada dalam Quran. Patutnya kalau Nabi sembunyikan, ayat ni tak ada dalam Quran. Patutnya. Patut Nabi sembunyikan lah. Kan bila Nabi bunyikan ayat ni orang tak tahulah. Pasal apa ayat yang perintah Nabi sampaikan ni ada dalam Quran. Makna Nabi sampaikan dah semua Nabi sampaikan dah. Kan? Kemudian yang buat tuduhan tu pula siapa? Yang buat tuduhan tu bukan malaikat Jibril. Yang buat tuduhan tu bukan uh, nak, apa mengaku tak sampai ke bukan Nabi Muhammad. Orang yang tarafnya rendah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan? Ha, jadi dia nak menyatakan bahawa ada lagi tafsiran yang baru, pahaman-pahaman yang baru, wahyu yang baru dia sampai tuduh perkara yang tak betul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara ini tak sepatutnya berlaku. Jadi kita kena i'tiqad Allah Taala dah kata Allah menyempurnakan agama al-yauma akmaltu lakum dinakum. Allah Taala ini Allah Taala dah sempurnakan segala agama. Jadi agama dah sempurna, Nabi dah sampaikan semuanya. Cuma ada kepahaman-kepahaman daripada wahyu tu daripada Quran daripada hadis kepahaman tu saja ha, bukan ada ayat Quran yang baru bukan ada hadis yang baru tidak ada kepahaman tu boleh faham pekahnya boleh ha, ya? jadi Nabi dah sampaikan semuanya kerana salah satu sifat yang wajib bagi Nabi ialah tablir menyampaikan eh? baik kita buka lagi soalan silakan Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum. saya Hajah Hasnah Makna daripada Ali Jamik Pakar ya. saya ada satu soalan Adakah mahaj ahli sunnah mengkafirkan orang yang Isla, orang Islam yang lain? Ya, ya, baik. Nah, ini pun perkara yang bahaya jugalah merosakkan akidah kita. Eh? Apabila kita sangat-sangat mudah mengkafirkan orang. Sangat-sangat eh, mudah mengkafirkan orang. Yang kita, orang kita kafirkan itu adalah orang Islam sesama kita. Yang semayang bersama dengan kita. Yang berjamaah dengan kita. Yang menghadap kiblat yang sama. Ya, yeah? sampai kita dulu tak makan semelihan saya tak tahulah di kawasan dungun tu saya tak tahulah kan kan ini ini mana ini kalau mengkafirkan orang mengkafirkan orang Sebab bila dia dia mengkafirkan orang tu dia tak mau semayang berjemaah kalau kalau orang ni kafirkan orang tu dia tak mau orang tu jadi imam kalau orang tu jadi imam tak boleh ikut sebab apa sebab orang tu kafir kan bila orang tu buat semelihan tak boleh makan Dia semelih raya korban ke Kenuri kahwin ke Tak boleh makan semelihan Sebab dia dah kafir Jadi manhaj ahli sunnah Manhaj ahli sunnah dia bukan macam tu Tak boleh sewenang-wenangnya mengkafirkan orang Sebab apa kita nak kafirkan orang Oh kerana dia tak ikut parti politik kita Tak boleh Kan Ini masalah parti politik dia bukan masalah akidah Lain Masalah politik lain. Masalah parti politik lain. Masalah akidah lain. Kita ada akidah, kita ada fiqah, kita ada tasawuf, kita ada hadis. Masalah politik masalah sebahagian. Tapi dia tak campur dengan akidah. Bila kita masukkan politik dalam akidah, nah, dia lari. Sebab itu akidah tu basic. Basic. Kita tak boleh beza. Dari sudut akidah tak boleh beza. Orang Islam dia tak boleh beza. Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Rasulullah, Kaabah itulah Qiblat, Quran itulah sebagai imam kita. Tak boleh beza dah tapi ijtihad politik kita kita nak ikut madhab ni, kita nak ikut cara ni, itu masih-masih lah, masih -masih lah. Ha. Oh, karena dia tak ikut cara paham kita, parti kita kafir ini satu manhaj yang salah, satu perkara yang tak betul bertentangan dengan manhaj ahli sunnah wal jamaah Ya, yeah? ha, sebab itu kata para ulama kata para ulama uh, Allah. Uh, wala nashhadu alaihim bikufrin wala bishirkin wala binifaqin ma lam yasar minhum syai'un min dhalik imam tahawi kata kami tidak bersaksi kita tak boleh saksikan orang tu kufur. orang tu musyrik orang tu munafik selagi mana tidak zahir sesuatu pun daripada perkara kufur perkara syirik perkara munafik tak nampak tak nampak dia sembah patung berhala tak nampak dia sujud kepada uh, tokong dan sebagainya bahkan dia sujud kepada Allah kan dia masih lagi mengkuquran dimasuki ni apa ni Quran sebagai imam. Jadi tak ada perkara syirik dia buat, maka tak boleh kita kata dia tu kafir. Maka manhaj ahli sunnah wal jamaah tidak boleh mengkafirkan orang sewenang-wenangnya. Mesti kena ada suatu perkara yang begitu jelas baru kita boleh letakkan hukum kafir itu ya. Eh? Insya-Allah kita akan sambung lagi bicara kita tentang masalah sederhana dalam dalam akidah ini. Wallahu alam. Dan para sahabatnya. Allahumma cill Ala Sayyidina Muhammad, Salatan antul Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita sebentar tadi kita bicarakan tentang masalah mengkafirkan orang ya. Eh? Mengkafirkan orang tak boleh. Begitu juga dalam masalah kita nak hukum orang tu sebagai ahli syurga ataupun kita nak hukum orang tu sebagai ahli neraka. Yang tu pun tak boleh juga. Kita nak detailkan seorang ni mak cik ni saya rasa ahli syurga ni. Yang ni rasa ahli neraka pasal muda lagi ahli neraka kot. Kan? Ah ha, kan ni pak cik ni atau jumpa saya rasa pak cik ni ahli neraka ni pasal apa pasal saya pak cik kurang bersedekah. Ah ha, kalau pak cik nak masuk syurga pak cik kena bersedekah kat saya banyak-banyak. Ah -banyak. ha, kan. Jadi kita hukum macam tu kan. Tak boleh. Tak boleh. Ah ha, sebab itu dalam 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 Pahaman para ulama dia kata wala nunazzilu ahadan minhum jannata wala naro. Ah ha, adalah kaedah matan tahawiyah... akidah ahli sunnah wal jamaah ni ulama dah buat kesimpulan kita tak boleh putuskan tak boleh confirmkan tak boleh muktamadkan seseorang pun sebagai ahli syurga ataupun ahli neraka tak boleh confirm melainkan kalau ada nas kalau ada nas nabi sebut sahabat-sahabat yang 10 orang tu kan Abu Bakar Umar Osman Ali apa lagi apa ni Abdul Rahman bin Auf Abdullah bin Zubair ada berapa 10 orang tu nabi confirm ini sahabat masuk syurga yang tu kita confirm lah sebab ada nas. Yang tak ada nas ni, yang tak ada nas kita nak confirmkan. Kita nak confirm rasa apa ni orang tu ahli neraka tu pasal apa? Pasal dia hutang tak bayar. Ha, pasal hutang tak bayarnya. Kan? Mana kita tahu? Sebelum dia meninggal dia bayar hutang dia, mungkin dia bayar lebih lagi, double lagi. Wallahu alam. Kan? Dulu dia pernah tipu aku. Kan? Jadi kita teruskan hukum dia sebagai ahli neraka. Ha, jadi ada kesalahan dosa, tapi nak confirm ahli neraka tu tak boleh. Nak begitu ya nak confirm ahli syurga? dia rasa ahli syurga dah kamu ni pasal eh, apa pasal rajin tolong aku barang tolong kita aja orang orang lain dia dia buat jahat juga wallahualam kita tak tahu kan ha, jadi jangan jangan confirm cuma kita boleh sangka baik ha, sangka baik tak apa insyaallah syurga lah tu insyaallah insyaallah mak cik syurga lah insyaallah setakat tu lah, kan tapi nak confirm tak boleh nak muktamad tak boleh ya begitu juga nak kafirkan orang pun tidak tidak boleh ya baik kita buka lagi soalan silakan Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum Saya Hasnah binti Ibrahim ingin bertanya soalan bagaimanakah sikap ahli sunnah terhadap para sahabat Nabi. Sekian terima kasih. Baik, berkenaan dengan masalah sahabat Nabi juga ini sebahagian eh kita ada bicara tentang masalah ketuhanan eh kesedahan dalam akidah bab tuhan tu. Hak okay, Allah jelas. Begitu dalam masalah nabi mana kita i'tiqad nabi uh, nabi tu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara yang kita faham bahaskan ialah nabi telah sampaikan semua wahyunya okey uh, jadi kalau ada pahaman yang kata nabi tak sampaikan ya itu Pahaman tu tak betul eh ya. kita kena tolak eh ya. itu melampau dan sini masalah dia masalah masuk kepada golongan sahabat nabi ada pahaman ya dari sudut akidahnya dia uh, dia membuat tuduhan kepada na, kepada sahabat nabi. Ha dia tak kata sangat kepada nabi. Eh, tak serang nabi. Tapi dia serang sahabat nabi, dia dia kritik sahabat nabi. Dia kritik sahabat nabi, dia condemn sahabat nabi, para sahabat nabi. Bahkan sampai satu tahap dia mengkafirkan sahabat nabi. Ha mengkafirkan sahabat nabi. Tadi kita dah sebut. Boleh tak kita kafirkan orang Islam? Tak boleh. Tak boleh. Ini kafirkan sahabat Nabi. Sahabat yang yang hartanya habis bagi kepada Nabi untuk berperang, berjihad pada jalan Allah. Yang korbankan jiwa, raga mereka, nyawa mereka untuk membantu dakwah Rasulullah SAW yang sanggup tahan, kena seksa sebab nak menyatakan Muhammad itu Rasulullah Tiba-tiba ada pahaman yang menyatakan Sahabat ni semua tak betul Sahabat ni kafir Bagaimana keadaan tu Jadi sebab itu dalam dalam manhaj ahli sunnah Kesederhanaan dalam akidah ini Kita tak boleh ikut pahaman yang Yang begitu ekstrim Yang melampau yang menolak sahabat Nabi, yang mengkufurkan sahabat Nabi, yang memfasikkan sahabat Nabi, yang membuat tuduhan-tuduhan yang tidak benar terhadap para sahabat Nabi. Ya. Kerana apa? Kerana dalam manhaj ahli sunnah wal jamaah ini, kita mesti memuliakan sahabat Nabi. Kita mesti memuliakan sahabat Nabi. Dalil kita muliakan sahabat Nabi, bila kita Uh, sebut sahabat Nabi biasa kita akan kata di hujungnya sallallahu kan radhiyallahu anhum ha ah, radhiyallahu dalil tu bukti kenapa kita muliakan sahabat eh, bila kita sebut sahabat direct kita kata radhiyallahu an Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Aisyah radhiyallahu anha kita tak dapat eh, makcik nama apa makcik nama apa Azizan. Haji Azizan kita tak kata dipersilakan ketua kita Haji Azizan radhiyallahu anha. Hai. Wei, makam tinggi tu. <tutuk -tutuk> kan? Okay. Saya pun orang tak pernah panggil. Ha, dipersilakan tuan penceramah kita pada pagi ini Fadil Ustaz Muhammad Nizam Abdul Kadir radhiyallahu an. Tak pernah orang kata macam tu lagi. Kan? Sebab apa? Sebab level tu tak sampai lagi. <tutuk -tutuk> tak sampai lagi. Kan? Makam ni sangat tinggi. Sebab apa? Kita kata radhiyallahu anhu, radhiyallahu anha, radhiyallahu anhu sebab Allah dah bersaksi dalam Quran. Allah dah bersaksi was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa an. Golongan yang awal, golongan yang awal bersama kita bukan awal lagi dah, kita dah lewat dah ni. Yang bersama-sama dengan Nabi yaitu muhajirin ansar dan orang yang mengikut muhajirin dan ansar tabiin tu radial Allah taala kata radhiyallahu anhum Allah redha terhadap mereka. Sebab tu kita kata bila kita sebut sahabat je terus kita radhiyallahu anhu radhiyallahu anna. sebab Allah sendiri yang sebut dalam Quran. Ya. Tiba-tiba kita pi kata sahabat Nabi kita kata kafir. Ha? Ya? Nah, ini satu pahaman yang yang melampau. Ha, sebab apa melampau? Ha. Sebab yang seterusnya ialah daripada sahabat ni lah kita akan dapat Al-Quran. Daripada sahabat ni lah kita akan dapat hadis Nabi. Kalau sahabat ni semuanya tak betul, semuanya kafir, Quran yang ada hari ni pun kita boleh petikaikan lagi ni. Sebab Quran daripada sahabat. Daripada Nabi, mulai sahabat. Sahabat dah tak betul, mana Quran tak betul. Ha, sebab itu jaga sahabat-sahabat ni. Sebab itu dalam hadis Nabi sebut kepada kita Allah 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 la tattakhidhu ashabi arda. Nabi sebut ulang Allah Allah Allah. Dia ulang jangan kamu jadikan sebagai sahabat sahabat jangan, jangan kamu jadikan sahabat-sahabat aku ni sebagai tempat kita nak tuju, tempat kita nak kata apa. Jangan. Jangan kata macam tu. Tak boleh. Ini sahabat Nabi kita kena muliakan sahabat Nabi ya. sebab itu dalam kalau orang yang baca kitab Arab ya dalam matan jauharah. Ha, tu tauhid sebagai salah satu teks akidah bagi ahli sunnah wal jamaah ini dia kata apa oh. wassahbu khairul qurun fastami' fatabi' fatabi'u liman tabi' uh, Fa ah maka sahabat nabi ni sahabat nabi ni khairul qurun sebaik-baik qurun sebaik-baik manusia sebaik-baik qurun tu adalah sahabat nabi semua sahabat nabi keseluruhannya macam tu fastami' maka bagilah perhatian ha uh, makna benda ni besar tentang masalah sahabat nabi ni besar jadi ada pahaman yang dia akan menjadikan salah satu asas agama dia, asas pahaman dia, asas manhaj dia, ada pahaman dia nak kritik sahabat Nabi. Ha ini akan melampau eh. Kemudian lepas sahabat Nabi fatabi'i fatabi'ul liman tabi'. Lepas tu lepas sahabat Nabi ialah tabi'in. Orang yang jumpa dengan sahabat tak jumpa dengan Nabi. Ha lepas tu fatabi'ul liman. Kemudian pula yang terbaik pula orang yang jumpa dengan tabi'in. Ha, yes. Nabi, sahabat Nabi, tabi'in, tabi'it, tabi'in, tambah lagi, tabi'at, tabi'at, tabi'in, ikut, ikut, ikut. Kita ni mungkin sampai generasi ke-20 dah. Ha, makin jauh dah. Ha, makin jauh, makin kurang lah kebaikan kita. Kan? Ha, dari sudut bacaan Quran pun, kita kalah. Kan? Sehari kita boleh baca beberapa juzuk Quran. Kan? Sahabat Nabi baca Quran rajin. Ha, tepat tu kalah dah. Semayang tahajud, kita kalah ada sahabat Nabi dia semayang syak terlepas semayang syak berjemaah terlepas semayang syak berjemaah balik itu dia semayang syak 27 kali sebab sekali je banyak ah 27 pahala nak dapat balik tu dia balik semayang syak seorang-seorang ni -seorang 27 kali bayangkan 27 kali semayang darab 4 rekaat semayang syak seratus lapan rekaat Mayang isyak malam tu Just patuh lapan Dia ulang macam mana wallahualam, Tak boleh bayangkan ha? Tak boleh bayangkan Ini kata sebaik-baik sahabat ni Sebaik-baik kurun ni Sahabat Nabi ha, Jadi kita tak mau condemn Tak mau kritik Sahabat-sahabat Nabi Ada kesilapan sahabat Ada sikit-sikit Sahabat ni buat salah Biasalah buat salah tu Tapi sahabat cepat-cepat beristilfar Kepada Allah Mohon ampun Kalau buat salah sama mereka Cepat-cepat mereka Meminta maaf sama mereka kita dah kita berkelahi sampai tiga keturunan kita play. Nabi tak bagi play lebih pada tiga hari. Kita bukan tiga hari, tiga keturunan. Pesan ke anak cucu kita, ni musuh Tok Wan ni, ni musuh Tok Nek ni. Kan? pesanlah. kan? Tiga keturunan. Nabi bagi play dalam tempoh tiga hari jangan lebih daripada tiga hari. Jadi, sahabat Nabi mesti kita hormat, mesti kita jaga maruah mereka kerana mereka dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam InsyaAllah kita akan berehat lagi seketika Kita akan sambung bicara kita Kesederhanaan dalam aqidah Wallahu'alam Muliakanlah akhlak kami Dan juga rahmati Keluarga dan para sahabatnya ala Alhamdulillah syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita menyambung bicara kita tadi kita sebut tentang masalah uh, kalau ada pahaman ya menuduh sahabat Nabi sebagai kafir, sebagai jahat dan sebagainya. Ya, yep, itu pahaman yang perlu kita hati-hati, itu ekstrem. Itu sudah dikira sebagai sebagai melampau. Bayangkan makcik-makcik ya sedang menonton sekalian kalau orang tuduh kita anak kita jahat. Anak kita jahat. Kita ni baik dah. Semayang elok, rajin baca quran Orang kata anak kita mencuri telur ayam Telur ayam je, berapa sen telur ayam tu Kan? Marah tak kita? Marah kan? Orang tuduh suami kita jahat Marah ke tak marah ke? Marah juga kan? Walaupun tahu suami kita jahat, kita tahu Kita tahu jahat juga, suami aku ni jahat ke Tapi bila orang tuduh Duk sebar cerita kata suami kita jahat, kita marah Malu kan? Kita malu, kita marah kan? Kita duduk jaga suami kita bagi makan elok apa semua kan? Seperti apa orang kata kan? Walaupun kita tahu suami kita ada jahat dia, ada jahat dia, tapi kita tak redha bila cerita tersebar di luar orang kata suami kita jahat. Kita tahu anak kita memang jahat, pemalas ke apa ke, kan? Duit kita pun anak kita curi kadang-kadang. Kita tahu. Tapi bila orang luar tuduh kata anak kita mencuri, yang tu kita marah. Perasaan kita kan? Bayangkan perasaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang nabi didik ni sahabat ni sahabat nabi yang yang nabi didik nabi ajar buat mengaji nabi sebut hadis nabi ajar Quran tiba-tiba ada pahaman kata sahabat nabi ni tak betul sahabat nabi ni jahat bayangkan perasaan nabi ketika itu kecil hati nabi nabi bela sahabat ni didik sahabat ni tarbiah mereka kan anak kita kita bela elok-elok walaupun kita tahu kita suruh semayang tak semayang suruh semayang tak semayang suruh tutup aurat tak tutup aurat suruh bangun awal tak bangun kita tahu duit kita tak boleh lepas sikit tak boleh ni ni pam hilang 10 ringgit hilang kan 10 ringgit hilang kan tapi bila orang tuduh kita rasa kecil hati kita rasa marah bayangkan perasaan nabi kalau orang tuduh sahabat dia eh? baik kita buka lagi soalan silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Normah binti Haji Abdul Rahim ya. Tanya satu soalan Dalam satu klip video ceramah Ada ceramah yang mengutuk Dan melaknat Abu Bakar As-Siddiq Ya, ya Adakah ini sikap ahli sunnah? Ya Sama-sama <coughs> Baik uh, uh, Masalah melaknat ya, melaknat ya. Kita tak boleh laknat orang kita tak boleh laknat orang tak tentu hala kan eh, saya ingat saya ada satu hadis ya bukan kata orang laknat binatang pun eh, seorang sahabat dia salah cakap dia laknat binatang dia himar dia keledai dia begitulah eh? saya pun kurang pasti hadis tu ya? mana rasulullah <tuh> mana lebih kuranglah. saya ingat saya rasulullah kata tidak ada kebaikanlah pada unta pak, Kepada haiwan tersebut sebab kamu dah laknat dia dah laknat dia jadi sahabat tu tersalah depi laknat binatang dia. Nabi dah. Binatang tu tak boleh pakai dah. Binatang pun tak boleh laknat. Tak boleh laknat. Sebab laknat ni menjauhkan rahmat Allah daripada benda tu. Ha eh. Jadi sebab itu tak boleh laknat suweina Orang kafir pun tak boleh kita laknat. Orang kafir pun tak boleh kita laknat. Sebab bila kita laknat kita menjauhkan rahmat Allah daripada dia. Sedangkan dia makhluk Allah, dia berhak mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh tak boleh tak boleh kata kepada orang kafir sampai tahap kata laknat Allah kat dia. Tak boleh. Itu dilarang Kecuali yang dah confirm dalam Quran. Ha misalnya Abu Lahab. Ha tak apalah Abu Lahab dah sebut tabat yada bi mana confirm dah dalam Quran. Itu boleh lah. Firaun kan? Ha dah confirm dah kan boleh lah kita kata laknat Allah iblis iblis Allah Taala kata la'anahu Allah Allah Taala laknat dia jadi kita kata iblis laknatullah tak apalah tapi bila sampai sahabat Nabi ni pun orang pun kita tak boleh kata binatang pun tak boleh kata laknat tiba-tiba ada sahabat Nabi yang dikutuk hingga di, di apa di, disebut laknat Allah ke atas ke atas mereka bila sebut ne, bila sebut Abu Bakar dia tak kata radhiyallahu anhu tapi dia kata la'anahu Allah bila sebut Umar dia tak kata radhiyallahu anhu dia kata la'anahullah yang bermaksud moga-moga Allah melaknat Umar, moga-moga Allah melaknat Abu Bakar. Ha ni pahaman ni pahaman yang melampau. Ha pahaman yang melampau. Jadi sebab itu sikap dalam manhaj ahli sunnah secara umum dia muliakan hormat semua para sahabat dan secara khususnya sahabat-sahabat yang sentiasa berada bersama-sama dengan Nabi Muhammad SAW. Jadi sahabat yang sama dengan Nabi ini, nama-nama famousnya Abu Bakar, Omar, Osman, Ali, Abdul Rahman bin Auf, Abdullah bin Zubair, Ibnu Abbas, Bilal bin Rabah, apa lagi? Ha? Suhaib Ar-Rumi, Salman Al-Farisi, Abu Ubaidah Al-Jarrah. Ha, kan? Ini semua-semua sahabat ini kita akan baca berlegar. Nama-nama ini saja yang paling banyak Abu Bakar lah. Omar, Osman, Ali. Kan? Ha, jadi sebab itu dalam dalam uh, uh, teks Ahli Sunnah wal Jamaah, teks akidah dia, dia, dia muliakan sahabat secara umum, kemudian dia khususkan nama-nama yang kita sebutkan tadi tu. Nama-nama yang sebut dia dimuliakan. Contoh disebut eh? dia sebut dia kata dalam Matan Jauharah, uh, Matan Jauharah Tauhid, dia kata, وَخَيْرُهُمْ مَنْ وَلِيَ الْخِلَافَةِ wa amruhum fil fadli kal khilafah dan sebaik-baik di kalangan para sahabat. Para sahabat ni baik dah, semua baik para sahabat. Tapi di kalangan sahabat-sahabat Nabi tu yang terbaik sekali orang yang memegang jawatan khalifah. Empat orang. nah, ataupun lima orang eh. Abu Bakar, Omar, Uthman, Ali, Hasan. Hasan ke Hussein? Ha, begitulah. Hasan atau Muhsin jujur nak cukup 30 tahun tu Nabi kata khilafah tu 30 tahun khalifah tu 30 tahun wa amruhum fil fadli dan urusan mereka dalam bab kelebihan siapa yang terbaik sekali kal khilafah seperti mana turutan dalam khalifah mana yang paling baik sekali Abu Bakar Omar Uthman Ali nah, ada ulama kata Ali nombor tiga Sayyidina Ali nombor tiga Uthman nombor empat tak apalah beza tak apa Cuma lebih sikit tu tak apa lagi kita boleh terima lah. Kalau ada orang kata Sayyidina Ali lebih hebat daripada Abu Bakar tak apa lah. Tapi kalau dia kata Sayyidina Ali uh, hebat Abu Bakar ni kafir Abu Bakar ni jahat ha, itu dah melampau. Hanya nak lebih kurang sikit-sikit tu tidak apa lagi. Tapi jangan sampai mengutuk Abu Bakar mengutuk Omar Al-Khattab. Sebab apa? Sebab mereka sahabat yang bersama dengan Nabi dan mereka juga ada hubungan keluarga dengan Nabi. Ha, jadi kita nak puji Sayyidina Ali. Ada pahaman puji Sayyidina Ali. Kerana dia adalah sepupu Rasulullah. Dia adalah menantu Rasulullah. Abu Bakar pun kawan rapat Rasulullah. Bapak mertua Rasulullah. Sayyidina Umar kawan rapat Rasulullah. Bapak mertua Rasulullah. Ha, jadi di, di sudut rankingnya, Pak mertua dengan menantu ni mana duduk atas? <tuh>, menantu duduk atas ke? <tuh, tuh, tuh>, Pak Mertua duduk atas. Level dia, tahap dia. Pak Mertua. Jadi Abu Bakar dengan Omar ni di atas Rasulullah. Rasulullah menantu je. Ya. Sayyidina okay. so, Ali bawah pada Rasulullah. Sebab dia menantu Rasulullah. Ya, kita tak kata lah macam tu. Tapi kita nak semua sahabat ni baik pelakar. Jadi kita tak mau pahaman yang yang mengutuk mana-mana sahabat Nabi kerana mereka semua adalah diradai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kadang-kadang ada pahaman dia bawa dia kata sahabat ni kritik sahabat ni Sahabat ni kritik. Sahabat katalah sahabat A ni, sahabat Nabi A, kritik sahabat Nabi B. Tak apalah mereka kritik sahabat mereka. Kita pun pernah kritik sama-sama kita. Kritik tidak ada masalah. Kan? Kritik. Kan? Tak ada masalah apa. Kita sebut orang tu baik ustaz tu. Kita kritik ustaz tu tak ada masalah. Kita kritik tu imam tak ada masalah. Bukan kita nak menjatuhkan maruah dia. Bukan kita nak melaknat dia. Bukan kita nak mengkafirkan dia. Cuma ada kritikan kerana manusia ni ada kekurangan dia. Ada sifat yang dia lemah. Kita kritik sifat tu. Tapi secara umum kita muliakan dia lagi. Lepas itu ya sahabat Nabi, sahabat A ni kritik sahabat ni. Adakah sahabat A ni tak ada kekurangan langsung? Ada. Ada barangkali sahabat lain kan kritik ini, tak apalah. Jadi kita terima secara umum macam itulah. Nah, jadi jangan ambil kritikan sahabat A yang mengkritik sahabat B untuk kita menyatuhkan sahabat B. Tak boleh macam tu. Kerana ini fitrah manusia ada ada kekurangannya ya. Eh? Baik kita buka lagi soalan silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum. Soalan saya, para sahabat berbeza pendapat, ada kisah mereka sampai bergaduh dan berperang. Bagaimana kita menerima kisah ini? Baik, baik, baik ya. Tentang masalah sahabat bergaduh ya, sahabat berkelahi dan sampai satu tahap sahabat-sahabat ini berperang. Ha, macam mana kita nak menyikapi sikap kita sebagai ahli sunnah dalam perbezaan pertelingkahan di kalangan para sahabat ini. Insya-Allah kita akan berhenti seketika kita akan sambung bicara kita selepas daripada ini. Kami, Nabi Muhammad dengan berkatnya engkau rezeki kami dan dengan berkatnya muliakanlah akhlak kami. ala sayyidina Muhammad Alhamdulillah kita sambung bicara kita berkenaan dengan persoalan tadi bagaimana sikap kita kita nak melihat ya eh? para sahabat berbeza pandangan sampai ada cerita mereka berkelahi bahkan sampai kita perang ya eh? Perang Jamal, Perang Siffin, ya ramai yang terbunuh ketika itu. Jadi kita perlu melihat soal ini dari sudut yang pertama sekali kita tak tahu apa yang sebenarnya berlaku. Kita pun tak tahu, kan? Bayangkan peristiwa ini berlaku 1400 tahun yang lalu. Bayangkan 40 tahun dulu mak kita bergaduh dengan jiran sebelah rumah kita. Kita tahu tak cerita sebenar? Kita tak tahu cerita sebenar. Cuma kita agak-agak je. Mak kita cerita macam tu, kita cerita. Yang buat salah tu jiran sebelah rumah. seolah-olah mak kita betul satu peratus. Kan? Kita berkawan dengan anak jiran tu. Anak jiran tu cerita, mak dia cerita macam lain pula. Kan? Bagi bagi kawan kita tu, mak dia betul. Mak kita salah. Tu cerita baru 40 tahun yang lalu. 30 tahun yang lalu. Sebelah rumah aja. Kan? Tapi kita tak pasti apa sebenarnya yang berlaku. Bayangkan 1400 tahun yang lalu. Sahabat berada di Madinah, sahabat berada di Mekah, sahabat berada di Kufah ketika itu jauh sana kan. Bukan sekarang ni telefon senang. Apa yang berlaku ni? Sebenarnya apa yang berlaku ni? Tak tak boleh nak berhubung kan? Nak berhubung tu nak kena hantar utusan, ambil masa berapa hari? Seminggu, dua minggu naik kuda kan, pergi hantar surat, sekeping surat je. Patah balik pula balas. Ini masa berjalan tu barangkali berlaku peristiwa lain yang kita tak tahu. Jadi kita tak tahu apa sebenarnya apa yang berlaku hakikat sebenarnya. Jadi sebab itu kita nak kena ambil penderian positif iaitu para sahabat tidak terlibat dalam persoalan sampai nak bergaduh berperang tu para sahabat tak terlibat. Cuma berlaku salah faham ada musuh-musuh dalam selimut. Ada golongan munafik yang ia, ia menyebabkan ter tercetusnya perang di kalangan para sahabat tu. Kita mungkin boleh ambil penderian macam itulah. Ya. Cuma para sahabat memang berbeza pandanganlah. Berbeza pandangan tapi tak dah sampai nak bergaduh, nak berkelahi bermasa muka kan dalam riwayat kita baca misalnya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dia pun pernah menyanggah pendapat sahabat lain kan misalnya ada hadis uh, Sayyidina Abu Hurairah menyatakan siapa-siapa yang berpuasa siapa-siapa berpuasa ya puasa kemudian matahari naik subuh masuk dia dalam keadaan junub mana belum mandi wajib maka puasa itu batal puasa itu batal Abu Hurairah kata Nabi kata. Abu Hurairah kata radhiyallahu anhu kata Nabi kata. Tapi pesekih tu bawa kepada Siti Aisyah. Siti Aisyah kata aku berpuasa dalam keadaan junub. <laughs> aku berpuasa puasa subuh tu masuk tak mandi wajib lagi lah berjunub lagi ha, jadi berlaku perbezaan tu Abu Hurairah cerita lain Siti Aisyah cerita lain jadi sini mana kita nak ambil sudah tentu kita nak ambil yang Siti Aisyah sebab Siti Aisyah lebih tahu sebab dia bersama dengan Nabi. Kan? Ha. Tapi tak apalah mungkin Abu dengar hadis cara lain kan ataupun tersalah wallahu alam itu perbezaan tu. Jadi maknanya mereka saling tegur menegur, betul membetulkan di antara satu dengan yang lain. Macam saya bercakap ni pun. Kan? Balik barang ini cerita benda lain pula. kan? Kan? Kita bercakap bab kesederhanaan akidah ni, ha. Saya sebut nak ha, pelik-pelik tu, Barangkali ada yang salah faham ni dia kata sebenarnya akidah ahli sunnah ni kita kena kutuk sahabat Nabi. Barangkali ada di kalangan kita yang fahamnya tu. <laughs> kan? Saya nak sebut yang tak betul tu. Kan? Tapi mungkin salah dengar, salah faham ya. Eh? Ha, jadi itu biasa berlaku. Baik, dalam hadis tadi ni Siti Aisyah kritik Abu Hurairah. Mana bagi Siti Aisyah Abu Hurairah tak betul dalam bab hadis tu. Tapi Siti Aisyah juga ada masa dia dikritik oleh sahabat-sahabat yang lain. Misalnya ada hadis tentang masalah ar Al al-kabir, penyusuan yang besar. Orang dewasa ni boleh tak kita susukan? Nak jadikan anak susu. orang dewasa umur 6 tahun, 7 tahun. biasa kita susu umur sebulan, dua bulan, dua tahun ke bawah. Dua tahun ke bawah kan? Boleh tak umur 6 tahun, 7 tahun kita ambil anak angkat, kita nak susukan dia. Siti Aisyah radhiyallahu anha kata boleh. Tapi pendapat Siti Aisyah ni tidak dipersetujui oleh isteri-isteri Nabi yang lain. Mereka tak setuju dengan pandangan tu. Maknanya Siti Aisyah pun tadi dia kritik Abu Hurairah. Sekarang dia pula dikritik oleh isteri Nabi yang lain. Biasalah berlaku. Sebab apa? Sebab masalah kepahaman terhadap ayat Quran, terpaham terhadap hadis tu biasa berlaku. Tapi sampai mereka kata nak berdendam. Abu Hurairah berdendam dengan Siti Aisyah. Siti Aisyah nak dendam kepada Abu Hurairah. Itu tidak ada. Kita yakin Allah Taala menjaga sahabat-sahabat Nabi, mereka tidak ada perkara yang sedemikian rupa. Tapi mereka berbeza pandangan dari sudut ilmu itu biasalah berlaku itu ya. Ha, itu kita kena bersihkan. Ha, para sahabat, -sahabat Nabi daripada cerita-cerita yang tak baik, cerita-cerita yang kotor itu. Wallahu a'lam. Baik kita buka lagi satu soalan silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Wan Azura binti Wan Sulum wujud perbezaan uh, wujud perbezaan pemahaman dalam manhaj ahli sunnah apakah kependirian yang wajar baik baik uh, perbezaan uh, kita kata fikrah-fikrah kumpulan-kumpulan uh, dalam manhaj ahli sunnah ini kita nak bawa kepada kesederhanaan ya kita nak bawa kepada kesederhanaan jadi kita kalau boleh kita fokuskanlah kepada perkara-perkara yang yang penting ya yang pertama sekali bagi saya, kalau boleh kita cari titik persamaan lah. Cari titik persamaan maknanya pertelingkahan, perbezaan pendapat. Masing-masing dakwah mereka bawa ahli sunnah. Bawa ahli sunnah. Jadi kita nak ada kesederhanaan. Cari titik pertemuan. Barangkali kita salah faham. Jadi bila salah faham tu, tak cari titik persamaan. Kumpulan A tuduh kumpulan B tak betul. Kumpulan B tuduh kumpulan C tak betul. Kumpulan C tuduh kumpulan A. Akhirnya bergaduh kan. Jadi kita bergaduh bercakaran sesama kita. Apa faedah yang kita dapat? Tak ada faedah yang kita dapat. Tak ada. Kita saling runtuh meruntuhkan di antara satu dengan yang lain. Sedangkan kita nak bawa benda yang sama. Nak bawa manhaj yang sama, nak mendakwah mendakwa kepada tauhid dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tauhid kepada Allah tu tidak berjaya ya. Jadi kalau boleh carilah titik persamaan sesama kita. Yang kedua kita kena ambil satu sikap kita berlapang dada. Perbezaan tu tengoklah perbezaan tu besar ke tak besar. Saya yakin perbezaan tu tak besar mana. Sikit je kita beda pendapat tu, sikit sangat, kecil sangat. Benda kecil sangat je. Cara kita nak faham ayat Quran, cara kita nak faham hadis dan ulama dah selesai dah. Kita pegang ulama ni ulama ni kata macam ni kita pegang imam syafi'i tapi ada kumpulan lain dia pegang imam ahmad bin hanbal anak murid imam syafi'i okey tak ada masalah apa oh dalil dia macam ni dalil dia macam ni jadi kalau orang baca banyak luas luas insyaallah ha, sebab itu dalam kaedah dia mangkathurat tilauhu qalla i'tiraduhu siapa-siapa yang banyak telah ah dia dia baca banyak, dia mengaji banyak, guru dia banyak, luas pembacaannya, luas pengajiannya, qallat tiradu maka akan kuranglah bangkangan dia. Dia tak akan kata orang ni tak betul, dia tak akan kata ni orang salah. Orang yang banyak bangkang ni biasa orang baca sikit. Dia tahu satu maklumat ni, maklumat lain bagi dia dia tahu dia kira salah. Tapi kalau orang baca 10 maklumat, oh orang ni kata macam ni, oh, betul juga. Kan? Misal kata orang kata tarikh Maulid Nabi 12 Rabiul Awal. Kan? Kita kita baca banyak. Oh, ada pendapat kata dua Rabiul Awal. Ada pendapat kata lapan Rabiul Awal. Ada pendapat kata sembilan Rabiul Awal. Jadi kalau ada orang yang terkot Nabi dilahirkan pada sembilan Rabiul Awal. Okey, tak ada masalah. Ada riwayat macam tu. Tapi kalau dia baca sikit, dia baca satu riwayat 12 Dua belah Rabiul Awal. Dia pegang yang tu je. Mana boleh sembilan Rabiul Awal? Dalam buku aku baca dua ha, belah Dia akan marah lah. Tapi kalau orang tu baca banyak, ha, betul ya dah. dalam buku tu sembilan Rabiul Awal. Dalam kitab sejarah ni, dua Rabiul Awal. Yang panas itu Ni ikut suka lah. <laughs> ikut suka. semua tu betul lah kan. InsyaAllah ada dalil masing-masing. Ada hujah masing-masing kan. -masing. Yang penting, Nabi dah lahir, Nabi sudah jadi Rasulullah. Tarikh lahir tu tak penting mana. Senangkan masalah kita. Jadi kenapa kita nak bawa benda-benda yang tu ya? jadi benda yang lahir, tarikh lahir tu bukanlah akidah. bukan tarikh lahir tu bukan akidah ya. Bukan benda dasar dalam dalam agama kita. Jadi perbezaan pendapat aliran-aliran eh, dalam mazhab Ahli Sunnah ni, Ahli Sunnah wal Jamaah ni perlu kita tangani dengan sifat lapang dada dan kita cuba cari titik persamaan ya. Ini sebahagian daripada uh, manhaj Ahli Sunnah wal Jamaah ya. Baik, kita buka lagi soalan kalau ada. Ya. Yeah. Baik, uh, saya rasa kita akan sampai sampai kepada penghujung rancangan kita. Uh, <coughs> saya nak simpulkan sedikit sebanyak tentang masalah ahli sunnah wal jamaah ini masalah kesederhanaan dalam akidah kita ini iaitu itulah kita pertama sekali masalah uluhiyah masalah ketuhanan kita nak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala nak mengajak manusia untuk menyatakan tidak ada tuhan yang sebenar melainkan Allah Subhanahu wa taala kemudian kita nak mensifatkan Allah dengan segala sifat-sifat kesempurnaan ya yang kedua tentang masalah kenabian Ha, masalah kenabian, masalah Muhammad itu sebagai Rasulullah. Kemudian kita nak sifatkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dengan juga sifat-sifat yang baik, sifat-sifat yang mulia. Kerana Allah memuji wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya Nabi Muhammad itu berada di atas landasan akhlak yang sangat mulia. Yang ketiganya, kalau ada nas-nas yang rasa pelik, yang rasa pening kepala, yang ulama-ulama berbeza pandangan tu, ha, itu jangan kita peningkan kepala kita. Ha, jangan peningkan kepala kita sebab ulama dah selesai buat kajian tersebut. Ha, ada ulama tafsirkan macam ni, ada ulama tafsirkan macam ni. Kita ambillah pandangan yang telah ditafsirkan oleh ulama iaitu jalan salaf dan juga cara khalaf. Ha, salaf dia tak tafsir sangatlah, tafsir juga sikit-sikit. Tapi dia tak berapa ni sangat. Ha, eh, tak berapa ni sangat, tak berapa kacau sangat. Ha, tafsiran tu. Eh. Tapi cara khalaf ni dia tafsirkan lebih dalam lagi. Ha, misalnya kita kata apa tadi, contoh kita kata... Tuhan turun eh. Ya? Tuhan turun, Khalaf dia tafsirkan, itu rahmat Allah taala yang turun ataupun malaikat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selesailah, ulama selesai lah. Jadi kita ambil apa yang telah diselesaikan oleh para ulama. Kita tak perlu kita nak buat perkara yang baru. Kan? Kalau kita kita kek dah masak dah, kita nak pi masak lagi sekali. Kan? Apa jadi? Angus, kan? Kita ambil dah ulama dah masak, siap dah. Dah bincang elok dah. Kita ambil je, kita makan, kita hadamkan benda tu cukup dah, selesai dah. Ya. Yang keempatnya dalam kesederhanaan akidah ini juga kita mesti memuliakan para sahabat Nabi. Ha, ya, muliakan para sahabat Nabi dan kalau mana-mana pahaman yang yang mengutuk sahabat Nabi, yang menghina sahabat Nabi, yang mengkafirkan sahabat Nabi walaupun seorang ha, maka itu perlu kita tolak pahaman yang ekstrim yang melampau ini. Yang kelimanya perlulah kita sederhana dalam akidah dengan kita tidak menyaksikan seseorang itu sebagai ahli neraka ataupun ahli syurga. Jangan confirmkan. Sebab ini urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keenam jangan kita kafirkan mana-mana orang Islam. Kita tak setuju dengan dia, itu tidak mengapa. Tapi dia masih sebagai seorang muslim selagi mana dia mengucap dua kalimah syahadah, selagi mana dia salat, selagi mana dia menghadap ke arah kiblat, ya. Jadi ini sebahagian daripada kesederhanaan dalam akidah kita supaya kita tidak tersasar tidak terselewek daripada pahaman yang sebenarnya mazhab ahli sunnah wal jamaah. Insya-Allah sekadar itu untuk pertemuan pada kali ini kita sudahi dengan sedikit doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معين يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك من سواك ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين Saya mohon maaf jika ada salah dan silap. Sekadar itu untuk pertemuan kali ini. Hingga kita bertemu lagi. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.